Walaupun penganjuran Sukan Commonwealth 2026 mungkin menghasilkan peluang ekonomi yang ketara bagi Malaysia, namun pakar ekonomi menyuarakan amaran tentang risiko kewangan berkaitan temasya sukan terbabit. Victoria Australia menarik diri sebagai tuan rumah selepas menyatakan kebimbangan mengenai peningkatan kos yang boleh mencecah kepada lebih $7 bilion Australia daripada anggaran $2.6 bilion Australia. Kuala Lumpur, satu daripada 6 pembida asal untuk acara sukan itu, kini disebut-sebut sebagai pesaing dan jemaah menteri dijangka membuat keputusan tidak lama lagi sama ada ia akan dianjurkan buat kali kedua selepas 1998. Afzan Nizam Rashid, Ketua Ekonomi di Bank Muamalat Malaysia Berhad berkata, temasya itu boleh menjanjikan pertumbuhan ekonomi dan memainkan potensi pembangunan infrastruktur terutamanya dalam menaik taraf kemudahan sedia ada. Walaupun beliau mencadangkan bahawa kempen promosi yang dirancang dengan baik boleh menimbulkan rasa teruja dan menarik pelancong, namun menurut Afzan Nizam, kerajaan perlu mengambil berat tentang cara ia menguruskan perbelanjaannya, terutamanya risiko peningkatan kos. Yeh Kim Leng dari Sunway University berkata £100 juta yang ditawarkan Persekutuan Sukan Commonwealth untuk mana-mana bakal tuan rumah akan menyuntik perbelanjaan bersamaan 0.03% daripada KDNK Malaysia. Yeh berkata walaupun acara itu boleh merugikan dari segi kewangan, namun faedah ekonomi langsung dan tidak langsung daripada perbelanjaan, kemudahan sukan yang dinaik taraf serta keterlibatan global dan prospek pelancongan boleh meningkatkan daya maju ekonominya. Syazwana Amir, Berita FMT.